Dia serupa macam kita lah anak kepada ibu bapa. Jangan kata uh oh, pun. Dah ke dah? Kan? Dia nak marah tak? Memang dia terasa hati. Dia marah. Kan? Jadi isteri pun macam tu lah. Janganlah sebut kepada suami dia. uh, oh, ah, ih apa sebab tak bulong. Tak lapang. Makin saat. Buat ayak teh. Aku lama tak minum. Ha, masak. dia sampai macam tu lama tu selama ni selama ni aku buat sendiri aku jerah, aku bancuh ha tu hang ada bini buat macam mana bini hang tak apa bini aku kan hang kena berani sikit balik balik buat cengeng buat ayam cawan cengeng hang buat sendiri hmm tak apa, masih <laughs> tak boleh dia kata hang macam mana boleh cengeng aku tak boleh cengeng yang keenam dan aku telah melihat pula seorang perempuan yang tergantung dan para malaikat menambatkan kedua kakinya kepada dua susunya dan kepada ubun-ubunnya dan dijadikan di atas badannya itu beberapa ular dan kala hal kadaannya memakan dagingnya dan meminum darahnya yang ketujuh dan aku telah ni yang pertama dua tiga ni ni, ni uh, penterjemah kitab ini. Uh, penyusun kitab ni Syekh Muhammad Nawawi yang tak nombor tu. Mana Nabi sebut dekat sedinali Ali nombor-nombor tu. Kan? Oh yang ni pula yang ketujuh. Tak Nabi tak sebut itu. Nabi sebut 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 sebut. Uh, tapi penyusun kitab ni lah tak nombor. Senanglah kan kita nak membacanya. Seterusnya, dan aku telah melihat pula seorang perempuan yang tergantung dalam keadaan buta, tuli, kelu. Buta, peka, bisu. Haa, itulah. Buta-buta, no. tapi yang lain tu ada perkataan lain yang kita boleh ganti. Di dalam karung api neraka dan dalam keadaan terkeluar otak daripada kepalanya dan mengalir ke dalam hidung dan seluruh badannya. Amat busuk baunya dan dalam keadaan terputar-putar seperti terkena penyakit yang teruk. Kena penyakit sawan, terguling-guling. Kaki ke atas, kepala ke bawah sekejap pusing pula, kepala pula atas, kaki ke bawah. Begitu. Dan aku melihat pula seorang perempuan yang tergantung dalam keadaan dipotong-potong daging badannya. Hey, kena kat orang perempuan Melaka ni. Tak apa, kot-kot lagi kena kat kita pula. Ha, jangan duduk gelak. Daripada hadapannya, dipotong-potong daging badan daripada hadapan hingga belakang. Ui. Ha. Duk lapah ni, lapah. Selinak-selinak kulit, lapah lagi. Daripada segala anggotanya dengan gunting api neraka. Dan aku telah melihat pula seorang perempuan yang tergantung hal keadaannya hitam keseluruhan mukanya dan juga kedua susunya terbakar lah eh? terbakar badan dia dengan muka dengan seluruh tubuh dia lah depan belakang dan api neraka makan isi perut dia dan aku telah melihat pula seorang perempuan yang tergantung kepalanya seperti kepala babi. Tergantung kepala tapi kepala dia babi dan tubuhnya seperti tubuh keldai dan di di atasnya beribu-ribu warna daripada daripada azab dan aku telah melihat pula seorang perempuan yang tergantung atas rupa anjing dan api neraka masuk dari arah bawah di, dirinya dan keluar daripada mulutnya dan para malaikat memukul kepalanya dan badannya dengan pemukul daripada api neraka Kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Maka Siti Fatimah radhiyallahu anha berdiri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, "Wahai kekasihku, wahai cahaya mataku, khabarkanlah kepada aku apakah dosa mereka itu hingga berlaku pelbagai keseksaan ke atas mereka." maka sabda nabi sallallahu alaihi wasallam yang artinya yang pertama adapun perempuan yang tergantung dengan rambutnya tadi masa kita uh, baca pada muka surat 16 uh, berkaitan dengan rambut tu nombor 2 nombor 1 tu lidah kan bila mai kat sini dia jadi terbalik macam tu tak apalah Ha, yang penting kita tahu ha, mana yang Nabi nampak dulu. Ha, kemudian apa maksud kepada eh, apa yang Nabi lihat itu. Ha, kalau kita nak susah macam kita sebut tadi itu, kita ambil yang nombor dua dulu. Kan? Nombor dua dulu. Sebab yang pertama Nabi kata apa dia? Aku melihat perempuan yang telah tergantung dengan lidahnya. Ha, Bak lidah kan? Jadi kita tengok di sini nombor dua tu. Adapun perempuan yang tergantung dengan lidahnya dan dituangkan air panas ke dalam tekaknya itu adalah perempuan yang menyakiti suaminya. Ha, isteri yang melukakan hati suami dia. Macam mana cara? Dia serupa macam kita lah anak kepada ibu bapa. Jangan kata oh pun. Dah ke dah? Kan? Dia nak marah tak? Memang dia terasa hati. Dia marah. Kan? Jadi isteri pun macam tu lah. Janganlah sebut kepada suami dia. Oh, ah, ih, apa, -apa tak bulong. Tak lapang. Makin saat. Buat ayak teh. Aku lama tak minum yang masak. Tu dia sampai macam tu. Lama tu selama ni. Selama ni aku buat sendiri. Aku jerang. Aku bancuh. Ha, tu yang ada bini. Buat macam mana. Bini yang tak buat bini aku. Hang kena berani sikit. Balik. Balik buat cengih. Buat ayam syawan. Cengih. Hang buat sendiri. Hmm, tak apa. -apa. Masih. <laughs> tak boleh dia kata. Hang macam mana boleh cengih. Aku tak boleh cengih. Ha, gitu. Dosa tak? Sakit dah hati suami dia. Sinilah dia. So, hang kenalah. Wahai isteri. Hang macam ni hang buat. <laughs> macam ni hang akan tanggung besok. Kan? tergantung dengan lidah dituangkan air panas ke dalam tekak dia menjerit meraunglah pasal apa pasal kat dunia dulu mulut lidah ni macam-macam hang sebut dekat laki hang menyebabkan si suami ustaz kalau macam dia sebut teruk-teruk ustaz kita dengar tak tahan tapi suami dia pekak kan macam mana ustaz Allah tahu Allah tahu kan Maka perbuatan itu tetap dianggap sebagai derhaka. Ha. Biarlah suami dia tak dengar sekalipun. Ha. Begitu. Sedar dia pergi cari lelaki dia yang pekak. Ha. Masa Minang dulu, pekak tak pekak? SMA yang pekak. Rupa kita tahu tujuan dia kahwin. Lelaki pekak, dia nak bantai. Dia nak serang, dia nak kutuk. Tetap hukum dia derhaka. Baik, itu jawapan bagi nombor satu perempuan ha. yang menyakiti suami dia dengan lidah dia dengan lidah dia cakap yang kasar kan ha. panggil elok-elok bahasa yang elok-elok suami suka sebut yang macam mana sebut perkataan yang apa suami dia suka ha. begitu ada orang kata boleh tak ustaz kalau nak panggil suami abang kan ha. pasal apa pasal dia bukan abang saya ustaz dia suami saya dan usaha boleh ak boleh tidak ada masalah kan niat di hati tu bukan abang pun kan jadi macam itulah kedudukan macam si isteri ni pun kalau suami nak panggil adik bukan adik dia kan tapi bahasa ah ha, dah begitu ada dah persoalan yang begitu dan ada jawapan daripada pihak mufti pun kan dalam perkara ini contoh macam panggil baba mama kan itu panggilan anak-anak Ah ha, begitu macam mana pula lelaki dia panggil mama. Ha, takkan yang tu pula mak dia juga ke bukan. Ha, itu bahasa panggilan keluarga tak ada masalah apa. Ah ha, begitu. Ha, tapi adalah yang sebut yang bukan-bukan sebagainya. Lah senang je rujuk ulama kita. Kan ha, mai duk sembang macam tu tak jadi. Kan Uj rujuk ulama kita. Benarkah ianya boleh jadi uh, yang kata Zihad dan sebagainya kan? begitu bagi si uh, suami sebut kepada isteri dan sebaliknya. Baik, itu yang pertama. Yang kedua berkaitan dengan tergantung rambut. Baru dia pergi kat nombor satu tu. Adapun perempuan yang tergantung dengan rambutnya. Tergantung dengan rambutnya. Adapun perempuan yang tergantung dengan rambutnya itu adalah mereka yang tidak mahu menutup rambutnya. Daripada dipandang oleh lelaki yang lain. Daripada mahramnya. Ha, dedah rambut bagi orang tengok. Orang tu iaitu yang bukan mahram. Yang ajnabi dengan dia. Ha, kalau mahram dia, kalau mahram dia, ayah dia tak apa. Suami dia apa tak lagi. Anak-anak dia, abang adik dia. Tak ada masalah. Haan. Ha, kita tengoklah dalam senarai mahram tu. Ha, selain pada tu tak boleh. Jangan dedahkan walaupun sehelai. Tapi usaha saya tak sedap, tak sedap. Kan? Ha, saya tak perasan. tu nama dia tak perasan. Jolok-jolok balik. Oh tu kan perempuan pakai tudung kan? Terkeluar kan tepi-tepi tu kan? Ah ha, itu, dia jolok-jolok balik. Ha, begitu tak perasan nak buat macam mana. Allah, usah angin tiup usah. Kan terbang habis. Jenuh saya lari pergi ambil pula bro. Tak apa eh. Kan? Ha, begitu. Ni sengaja, sengaja. Keluar-keluar pada rumah tu, tu dia punya duk kelepiak macam tu. Pumpak-pumpak, pumpak kan. Rambut panjang kan. basah pula tu. Ha, duduk buka dinding tu. pumpak Ha, yang tu tu saudara kata lah. Jelas-jelas. Ha, Maka inilah hukuman dia di akhirat besok sebelum tu, sebelum tu sudah ada dosa yang dia tanggung semasa hidup di dunia ni. Ustaz kalau dia taubat, taubat senang cerita. Tutup buku. Taubat nasuha. Biarlah mula yang tadi kita sebut, nombor dua pun, ini nombor tiga, nombor sampai habis ni. Dia tak apa, saya taubat dah Ustaz. Dulu apa yang saya tak buat, taubat insyaAllah. Allah sayang kita, dia sediakan satu tu, yang nama dia taubah pintu taubat luas tak pernah duk tutup. sampai habis semua dah manusia tak ada ni, masa tu baru Allah Taala tutup pintu tu. Punya nak bagi kita bertaubat. Ha. Walaupun kata dia duk tunjuk kepala dia, lebih daripada tu. Ha, lebih daripada tu. Ha. Termasuk dengan lidah dia bukan sangkat kat suami dia dengan mak ayah sebagai dengan adik baik dengan orang kampung, orang kawan-kawan ni, mulut dia tu tapi tak ubat. Selesai cerita. Ha. tapi masalah iblis setan ni tak lepas kita. Ha. Dia mai duk bisik, duk sembang apa semua, sabar nanti dulu, awal lagi nak taubat pun. Ha. tunggu dulu. Kan, ha. hang esok tak buat lagi. Ha gitu. Hamba dulu, hamba dulu. Ha. bagi rasa macam puas hati esok hang taubat tak tahu nak mati bila kan tak tahu nak mati bila yang tu yang tu yang kedua